Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang semua. So hari ini saya akan sambung lagi dengan topik yang sama, topik chapter 2 chapter 2 tu apa tu, power screw ya, fastener dan juga ada connection. Dan kita sambung lagi hari tu kita baru tengok standard thread form yang general standard thread form yang boleh digunakan pakai untuk kedua, sama ada power screw dan juga fastener. Kalau kita recap balik kita ada 3 jenis diameter hari itu. Kita ada size D ataupun major diameter ataupun kita panggil sebagai nominal diameter, dan kita ada juga size yang paling kecil antara root ke root, root diameter ataupun minor diameter. Dan juga kita ada juga bila kita masukkan male, contohnya this male dan ini adalah female, kita masukkan benda tu dan ada engagement antara male dengan female dan juga contact antara, ada satu effective diameter yang kontak berlaku di situ. Kita panggil sebagai D min untuk power screw, min diameter, dan juga pitch diameter untuk screw biasa ataupun untuk bolt and nut lah, macam tu kita boleh kira macam tu. Dan kita ada juga tengok juga in terms of panjang tu, panjang bolt, ada yang full thread, kadang-kadang dia ada pecah dua, sama ada unthreaded parts ataupun threaded parts, shank, panggil shank benda tu. Dan kita ada juga satu benda yang paling penting di dalam screw adalah pitch, axial distance. Bila kita pusing, so dia akan ada axial movement. So kalau dia adalah single thread, kalau kita pusing 360 darjah, so dia akan naik ataupun bergerak satu pitch. Kalau dia adalah double cut ataupun double start, basically kita pusing 360 darjah, dia akan naik tu pitch ataupun kita panggil sebagai satu lead lah. Itu untuk pitch. Dan kita ada juga tengok angle hari tu. Kita ada bukaan tu is a thread angle, thread angle. Dan juga kita ada lagi satu adalah helical shape, tu adalah kita panggil sebagai helix angle. Itu adalah standard thread form. Hopefully bahasa kamu dengan saya dah sama. Senang sikit kita nak explain. Untuk topik yang seterusnya adalah unified dan juga ISO standard thread form. So ini adalah standard untuk fastener. Dua pertubuhan NAS dan juga ISO. So basically keluar standard untuk fastener nampak macam beza gila. Unified macam ada dua benda, unified and ISO, ataupun kita panggil sebagai Avengers untuk unified, Inci series, dan juga kita ada Boboiboy punya team, ataupun International Alliance yang kita panggil sebagai millimeters, unified dan ISO so bagi dia adalah Avengers lah biasalah kalau ISO keluar standard, of course lah American mesti nak keluar standard dia juga lah. Alright. So kita ada geng Avengers dan juga geng Boboiboy lah, unified Inci series, dan juga ISO adalah kita boleh sebagai millimeter series, yang kita suka millimeter series untuk orang-orang yang familiar dengan unit SI lah. So tapi sebenarnya nampak macam beza, tapi sebenarnya benda ni adalah sama saja cuma beza dia cuma unit tadi, inci dan juga millimeter. Sebab apa sama? So kita nak tengok sikit kenapa dia adalah sama. Kalau saya boleh lukis, kalau saya fokus kepada thread saja, so ini adalah thread untuk case ni. Jadi thread dia. So sebab apa dia sama? Kalau kita measure pada dia punya ni, dia punya thread angle ni, thread ni, angle ni, betul lah nampak ke tak? So saya padam sikit lah, saya takut tak nampak. Saya padam sikit. Alright. So let's say saya ambil yang di sini lah So bukaan ni, kalau saya measure dia punya angle ni, kalau ada gauge saya boleh measure. So ni adalah 2 alpha. So 2 alpha untuk case ni adalah 60 darjah. So kedua-dua ni 2 alpha dia adalah 60 darjah lah, ataupun kita panggil sebagai triangle dia adalah 30 darjah. Triangle kat sini untuk kedua-dua case ni unified dan ISO adalah 30 darjah. So ini dia untuk thread ataupun untuk fastener. Untuk kita fasten satu benda, so usually dia punya angle dia adalah besar, sebab purpose dia adalah ataupun function dia untuk fasten. Kalau untuk power screw nanti yang kita akan tengok kejap lagi, untuk next class nanti, usually triangle dia adalah lebih kecil sedikit, sebab triangle untuk tu adalah lebih kepada untuk move load
ataupun untuk precision sebab tu dia sedikit berbeza So untuk kes ni ISO standard dan juga refine usually sudut angle dia adalah lebih sedikit besar sikit triangle dia adalah 30 darjah. Okay. Dan sebab apa dia benda ni adalah sama juga kalau saya boleh tahu yang ni adalah saya punya one pitch kalau kita define this is a one pitch. Okay, kan kita dah define tu one pitch macam panjang satu gelombang tu. Okay, so basically dia punya panjang root ni basically sama untuk kedua-dua. So kita dah boleh define dia sebagai P over tersilap saya P over 4 P over 4 dan panjang dia punya top ni daripada sini ke sini pula dia punya crust ni, so panjang dia adalah P over 8 peak dia P over 8 dia punya panjang lebar dia tu, dan untuk di bahagian root P over 4 sebab tu kalau kita tahu berapa nilai let's say kalau saya tahu diameter kalau kita ingat lagi sizing tu kalau kita boleh measure di antara sini ke next peak so kita define sebagai D. So kalau saya tahu D dan juga nilai P, basically saya dah boleh design di screw size lah sebab panjang peak panjang P over 4 kita tahu, panjang P over 8 kita tahu, dan juga kalau kita tahu juga this thread angle basically dah boleh machine menggunakan lathe machine lah okay. So itu dia sebab apa dia kalau kita tahu sedikit kita dah boleh machine dan benda ni adalah standard lah So standard ni kalau kita pergi kedai mana-mana pun menggunakan uniform ISO standard, basically kita dapat benda yang sama lah Kalau saya cakap kat kedai M6, so pergi kedai China ke India ke ataupun di negara Jepun ke ataupun di negara Amerika, even Amerika pun kadang-kadang ada jual juga this M size punya screw. Okay, alright, so let's say kita recap balik apa yang kita dah belajar sebelum ni. So contohnya kalau saya measure antara root ke root, so saya akan dapat this root diameter, dan juga intersection antara antara male dengan female, antara bolt and nut, so kita akan dapat that effective diameter yang kita panggil sebagai untuk kes ni adalah D pitch lah untuk fastener D pitch. Okay, let's say saya tambah lagi sedikit term ada sedikit term yang kita perlu belajar sedikit untuk kes fastener ni saya tambah satu term lagi adalah kita panggil sebagai thread thickness so thread thickness ni adalah yang ni contohnya tak tahu yang nampak tak, let's say saya tarik sebuah kali hijau lah bagi nampak sikit. So let's say yang ni, so panjang yang tu, so yang ni kita panggil sebagai thread thickness ataupun kita panggil sebagai B. So B adalah thread thickness ada term yang saya tambah sedikit. Okay, dan juga saya tambah lagi satu another term adalah kedalaman thread so kat mana kedalaman thread. So basically kalau saya measure yang ni daripada D sampai ke DR tu kedalaman tu, ataupun saya namakan sebagai H di situ, so itu adalah depth of thread lah so saya tambah sikit, H adalah depth of thread. Alright, so nilai H adalah depth of thread di situ. Okay, so dua term saya tambah, thread thickness B dan juga depth of thread H. Okay, so depth of thread tu kalau kita tahu nilai D dan juga DR, so basically D minus DR bagi 2 kita akan dapat kedalaman thread H lah Okay, so itu dia benda yang penting di dalam Unified ISO. So benda sama, cuma beza dia adalah satu Avenger, satu boy lah satu UNS system inches series dan juga 1 mm series. Okay, so since benda ni adalah benda yang standard kita boleh refer dalam satu catalog ataupun table yang kita boleh refer. Let's say kita start dulu dengan Unified saya dah paste siap kat sini table 15.1 adalah untuk Unified screw thread form lah So kita ada beberapa kolom kat sini. Kalau kita tengok sini, so kita ada size ni yang diberi oleh standard. Okay, saya tak tahu macam mana nak define benda ni tapi ini yang diberi dalam standard size tu. Okay, dan kita ada juga major diameter. Okay, so ini adalah D so kalau kita tengok unit dia dalam inci lah So ini adalah D yang kita dah belajar tadi sebelum ni. Dan of course kita ada dua jenis
Kalau dalam satu size tu ada dua, satu untuk cost series, satu untuk find series yang kita panggil sebagai UNC, dan juga UNF lah. So cost track ni dia lebih kasar, dalam bahasa Melayu kasar lah. Find ni lebih halus lah. So kalau saya kalau kita tengok so untuk UNC dan juga UNF ni, kalau kita tengok di dua-dua ni dia benda yang dia kadang-kadang size yang sama tapi dia ada dua pitch yang berbeza. Contohnya kalau untuk case UNC, pitch dia lebih besar sedikit lah berbanding dengan UNF pitch dia lebih kecil lah. Sebab tu kalau kita tengok untuk column yang pertama ni, untuk case UNC ni, kita ada threads per inch TPI N. So N ni kalau kita tengok untuk satu size, let's say size satu inci ni, okay. So kalau kita tengok ni adalah 8, okay, dan ini adalah 12 thread per inch, okay. So maksudnya kalau saya kira 1 inci, let's say saya ada screw thread, saya ukur panjang dia 1 inci, saya kira berapa thread kat situ. So kalau saya kira adalah 8, dia adalah yang cost lah untuk case 1 inci. Tapi untuk case yang sama juga 1 inci juga size dia, tapi saya ada 1 inci, saya kira ada 12 thread. So maksudnya itu adalah case yang fine thread lah. So kalau untuk case TPI, usually higher number adalah lebih fine lah, okay. Sebab dia lagi tinggi density, maksudnya pitch dia lagi halus lah. Coarse thread lagi kasar lah. So sebab tu pitch dia lagi besar sikit daripada fine thread lah, okay. Dan juga kita ada juga dia bagi satu info DR dan juga tensile stress area. So usually benda yang kita nak tengok sebenarnya adalah AT dan juga pitch lah, and thread per inch dan juga sizing lah, okay. So kalau kita tengok tensile stress area untuk case yang UNF, basically tensile stress area untuk size yang sama adalah dia UNF lebih besar lah, sebab dia punya efektif, sebab kan pitch dia kecil, so dia jadikan kedalaman thread tu lebih kecil lah. Sebab tu dia tensile stress area akan jadi lebih besar lah, compare dengan UNC lah. Even kalau kita tengok sebelah dia pun, so DR ni pun basically DR untuk case UNC adalah lebih kecil daripada UNF lah, okay. Sebab tu dia akan menjadikan tensile stress area dia lebih besar untuk case UNF lah. Alright. So sebab apa ada dua jenis size ni untuk sizing yang sama, okay. Basically coarse thread ni untuk general application, engineering application yang biasa-biasa. Contohnya saya nak fasten meja saya ke menggunakan screw system, so, okay. So basically kita akan gunakan general application lah. So dia bukan critical application. So saya nak combine dua plate yang biasa, itu basically guna standard yang biasa je. So UNF ni untuk application yang critical, sedikit critical. Contohnya macam saya nak ada sealing satu benda liquid daripada melimpah, so sealing system. So basically saya akan guna fine thread sebab fine thread ni dia punya clearance dia lebih halus, dan juga kadang-kadang dalam automotive industri pun selalu guna sebab dia bagus lah. UNFD lebih bagus untuk case di mana vibration banyak berlaku lah, sebab kita tahu banyak berlaku vibration ni kadang-kadang boleh loose lah, macam cerita Final Destination tu kan, ada kereta race tu tiba-tiba bergerak, bol tu boleh pusing sendiri, lepas tu jadilah malapetaka tu okay. So itu memang betul sebenarnya. Basically disebabkan vibration boleh loose, sebab tu UNF lebih preferable untuk case industri yang banyak bergerak ataupun dynamic industri lah. Okay, so itu case yang pertama adalah untuk UNS system, unit inches. Okay, dan kita ada juga lagi satu untuk table 15/2 untuk case yang ISO lah, untuk case apalah boy International Alliance punya, okay. So untuk case ni basically sama je lebih kurang, cuma beza dia unit tadi millimeter dan juga inci lah. So ini untuk case millimeter. So yang pertama adalah nominal diameter D, okay. So first column, dan juga of course dipecah kepada dua, satu untuk coarse thread dan satu untuk fine thread lah. Tapi kalau kita perasan untuk size M2 sampai M7 ni, okay, cuma ada satu size saja, size coarse thread lah. Sebab size M2 sangat kecil, halus gila, D 2mm kecil, okay. Sebab tu fine thread series tak ada lah. So kalau kita tengok even dia punya pitch pun adalah 0.4 untuk case M2 tadi, okay. 0.4 tu halus, very halus. So start dengan M8 ke bawah. So basically dia dah ada dua sizing lah,
Let's say kita ambil satu contohnya, let's say kita ambil size M64 ni. So M64 ni kita ada dua size tadi, coarse thread. Kalau tengok pitch dia adalah 6mm, dan juga untuk case yang fine thread adalah 2mm lah. Okay, so of course coarse thread dia pitch dia lagi besar compare dengan pitch untuk case fine thread lah. So lebih halus. Okay, dan kita ada juga lagi satu untuk coarse thread dan juga fine thread juga kita ada dua juga. Kita ada tensile stress dia dalam unit millimeter square lah. Dan of course untuk fine thread dia punya tensile stress dia lebih besar berbanding dengan case coarse thread lah, yang disebabkan oleh dia punya kedalaman thread dia lebih halus lah. Sebab tu dia akan menjadikan AT tu lebih besar. Okey, dua standard yang kita selalu guna. Tapi usually untuk orang Malaysia dia preferable guna Tempo 15.2. Kita kan unit kita kan bobo. Okay, selalu guna unit yang inilah Okey, tapi masa saya kerja industri saya selalu guna Tempo 15.1 sebab kepada saya company American dulu. Okey, unit ni selalu saya guna lah unit inci. Okey, berat pun dalam pound, okay, besar pun dalam inch square, feet dan sebagainya. Okay, kena familiar. Dulu belajar dekat Malaysia unit SI, tapi kerja Amerika, company Amerika kena belajar unit UNS punya sistem so terpaksa familiar lah Okay, so ini adalah dia punya dua standard. So sebelum kita habiskan topik ni sedikit saya nak beritahu sikit macam mana kita nak identify contohnya saya nak guna fastener tu. Kita nak beritahu orang saya nak guna fastener tu let's say saya nak gunakan fastener UNS instead of guna ISO. Macam saya nak beritahu saya punya orang lain mungkin saya tahu untuk design saya, tapi orang lain mungkin tak tahu lah Contohnya dalam engineering drawing, so saya nak beritahu yang skru tu adalah menggunakan skru UNS system contohnya So macam mana nak beritahu orang lain sebab kita tahu engineering drawing tu adalah salah satu type of communication kan. Okay, so macam mana nak beritahu tu? So seperti kita kena tengok satu topik yang kita panggil sebagai approved identification symbol lah So saya tulis sikit. So approved identification dah tulisan kemudian symbol, hopefully boleh baca symbol. Okay, so ini topik yang kita nak tengok macam mana kita nak tahu itu adalah UNS system, dan macam mana kita nak tahu itu adalah ISO system berdasarkan penulisan atau satu ayat tu kita boleh tahu lah Contohnya untuk case yang pertama kita start dengan UNS system. So kalau saya nampak 1.12 UNF okay, UNF mungkin 2A dan juga LH. Okay, so kita tahu penulisan ni adalah basically adalah refer kepada UNS system. Okay, so apa maksud dia ada di sini adalah satu yang di hadapan ni adalah refer kepada size. Okay, nominal size ataupun major diameter untuk ni. Untuk size ni adalah 1 inci lah maksud dia. So 1 di situ adalah 1 inci. So 12 ni adalah refer kepada unit yang kita tengok tadi adalah TPI tadi ataupun simbol dia N tadi. Okay, track per inch ataupun N tadi, track per inch N. Alright, so kalau kita tengok balik dekat table atas ni sebelum ni, so kita ada N kan kat sini. So this N, okay, N, okay, so adalah refer kepada 1. Tengok 1, so ada 8 dengan 12 okay. Alright, so untuk case ni adalah 12 lah so dia menggunakan U sebab tu untuk case ni dia ada sama ada gunakan UNC ataupun gunakan UNF lah C untuk coarse, F untuk fine thread. Okay, so saya tak boleh tulis dia adalah 112 UNC, tak boleh salah saya kena tulis 112 UNF jugalah. Okay, kalau saya nak tulis yang untuk case yang kedua ataupun kita panggil sebagai coarse thread so basically saya akan tulis dia dalam bentuk 18 UNC. Okay, macam tu lah 2A LH contoh So benda ni bukan interchangeable di UNC dan UNF. Basically dia refer kepada N thread per inch tadi lah TPI tadi. Okay, alright, so 2A ni basically adalah class feet. Okay, so yang seterusnya ini adalah class feet. Okay, so class 2 adalah medium punya class dia punya inter of tolerance. Okay, class 1 adalah very loose tolerance. Class 3 adalah kelas yang higher tolerance lah so dia kalau 2A dia kadang 2G, 3G dan sebagainya so itu kena refer pada machinery handbook macam mana tolerance tu dibuat lah Usually kelas 3 adalah untuk
very high tolerance. So untuk maybe very critical yang tak mau leak contohnya, especially benda-benda yang boleh leak, kita akan guna very high tolerance class fitnya. Okay. Dan juga yang di belakang ni sama ada LH ataupun RH. Okay. LH ataupun RH. So for normal application usually kita guna RH lah. Maksudnya kita pusing skru tu, dia masuk pusing arah yang biasa, mungkin kita pusing arah clockwise, so dia akan masuk ke dalam so ikut tangan kanan ni ruler masuk ke dalam. Tapi kalau untuk case LH ni, so dia akan guna tangan kiri. So tangan kiri ni basically dia terbalik masukkan skru arah counterclockwise. Okay. So ada some application memerlukan LH okay. RH ni yang biasa kan, so LH ni yang luar biasa sikit. Okay. LH ni mungkin application it can be used sebenarnya kat kipas. Kipas sebenarnya dia LH, dia punya platform dia. So kalau dia RH nanti dia mudah terbuka lah. Maksud buka kipas sikit terbuka. Okay. So sebab tu dia dalam bentuk yang LH lah. Tapi usually dalam lukisan kita akan tulis sikit je, kita akan selalunya tulis 1/12 UNF saja lah. Kalau ada benda-benda yang rare tu, kita akan sambung belakang tu A, LH lah, panjang sikit. Tapi selalunya most of the time kita akan tulis 1/12 UNF ataupun 18 UNC. Macam tu je belakang-belakang tu special application je baru kita masukkan benda tu lah. Okay, so itu case yang pertama yang kita tengok UNS sistem, okay, inci series. Dan kita ada juga untuk sistem yang kedua adalah untuk ISO sistem untuk M series. So dia akan tulis M, contohnya M10 kali. So kita tengok satu contoh, misalkan table 15.2 ni. So let's say M10 1.5 lah so 1.5. Okay. So ada M maksudnya refer kepada ISO punya sistem lah So 10 di depan ni, okay, basically refer kepada D dalam milimeter, dan 1.5 di belakang ni adalah refer kepada pitch dalam unit milimeter juga lah. Okay. So ini untuk cost thread M10 1.5. So kalau untuk size yang sama M10, untuk case yang kedua adalah fine thread, saya akan tulis M10. Okay, M10. So 1.5 untuk cost tadi dia adalah 1.25 untuk fine thread. Okay. So macam tu cara nak beza antara cost thread dengan fine thread untuk case yang kedua, ISO lah. Okay. So kita berhenti dulu takat ni untuk case yang kita baru tengok ni, UNS, okay, dan juga Unified Series dan juga untuk ISO Series. Okay. Kita dah tengok macam mana nak baca juga this proof identification symbol, dan juga kita dah tengok dia punya standard daripada table yang kita akan banyak guna nanti, table 15.2 tadi tu untuk ISO punya standard, dan juga some certain terminology yang kita dah hopefully kita boleh familiar nanti. Okay, kita jumpa lagi dekat ni dulu, kita berhenti, kita jumpa lagi next time dengan topik untuk power screw thread form. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Bye bye.